20. Balik ke 9 daripada bawah. Kemudian datang dia kepada kaki. Kemudian datang ia malakul maut kepada kaki. Nak ambil nyawa ni, mari ikut kaki, mari ikut mulut tak boleh. Mulut berzikir, mari ikut tangan tak boleh. Tangan buat bayar zakat. Mari ikut kaki pula. Maka berkata kaki, tiada jalan bagi engkau daripada pihakku. Tak boleh ambil kot kaki nyawa. Maka bahawasanya berjalan ia kaki dengan daku kepada jemaah. Kaki ni duk pergi surah masjid ni. Kaki kita jadi saksi bila-bila. Ya, main-main. Nampak? Sebagaimana kaki kita juga jadi saksi. Pergi kat joget, kat petui. Jangan main-main. Dan kepada hari raya. Tak? Kaki ni lah pergi semayang raya. Dan kepada segala majlis ilmi, majlis mengaji, berdengar apa semua. Kaki ni lah duk pergi mengaji, menutup agama. Tak? Jadi ada pahala sebenarnya. Pergi tepat-tepat kebajikan ada pahala. Nampak? Hak dosa-dosa lah. Tapi buat pahala tu dapat. Walaupun kita buat dosa, buat pahala dapat juga pahala. Buat pulak dosa, boleh pulak dosa. Timbang lah hak mana-mana. Ha, dia gitu. Jadi untung. Tak? Dan majlis belajar. Pergi belajar. Kaki kita jadi saksi. Ada hak seminggu sekali. Tiap-tiap minggu. Tiap-tiap malang. Tengok lah. Atas kodor masing-masing. Lagi banyak pergi tepat-tepat belajar, tepat-tepat maknanya semayang, jemaah dan sebagainya, benda-benda agama, lagi banyak boleh pahala. Kemudian datang ia kepada pihak telinga, tak boleh ikut kaki. Kaki ni buat bakti kepada Allah. Mari ikut telinga, maka berkata telinga, tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini. Maka bahasanya mendengar ia dengan daku akan Quran dan akan bang dan akan zikir. Telinga kata tak boleh ambil ikut telinga. Telinga ni lah duk dengar orang baca Quran. Tak, dah kalau kini telinga telinga Quran. Telinga ni lah duk dengar maknanya bang. Dengar dan gi. Bukan dengar tak gi. Nampak ni dengar bang yang perih pula untuk sikar. Lawan orang bang. Hak terkejut ada tu bilang. Tengah garik, tengah terkejut. Bahang as-salatu khairu minan naum. Terkejut dah kuat izah ni. Leh. Dan zikir, telinga ni dengar berzikir, dengar orang selawat, dengar perkara kebajikan. Kalau telinga kita gini wujud, telinga banyak dengar-dengar perkara agama, kebajikan, dari ambil ikut telinga lebih. Dan kalau telinga rala ni, telinga larak, telinga kita ni larak, boleh ambil terus. Nampak? Mari ikut telinga, Adam Malik, telinga ni lah orang dengar hari tu atas dunia. Syaruk Khan. Leh? Papa berapa belah kali dengar? Papa lebu kecek-kecek, Hindustan. Tak? Maka datang ia kepada kedua matanya pula. Allahu Rabbi. Maka berkata kedua mata, tiada jalan bagi engkau daripada pihak kami ini. Maka boleh menilik ia dengan kami ini kepada mashab. Kali ambil ke mata. Mata ni tengok Quran ni. Malam-malam pun pelita ayam tengok Quran. Tak usah kata lapu panjang. Orang dulu pelita ayam. Nek. Nang juzuk malam hang baca. Pelita halu je. Dia nak tiu sikit bersing. Padang halu. Nek. Ni orang nak buka kuat kat Quran, mampu dia api. Tapi 6 juzuk, 8 juzuk, 3 juzuk, Yasin 3 kali belum tidur. Kita lah pun panjang, apa belah uti lah umur. 16 tahun tak tamat berjuzuk. Nampak? Hebatnya kita. Tak? Metanya. Pasal banyak nikmat, jadi banyaklah lalanya. Banyak dengan nikmat. Dan kepada muka ulama'. Mata ni duk tengok muka ulama' dan kepada dua ibu bapa. Mata ni duk renung ibu bapa. Dan kepada orang soleh. Mata ni duk tengok orang soleh. Maka berpaling malakul maut kepada Allah Ta'ala. Tajuk jarang dia kata. Maka sembah ia malakul maut. Ya Tuhanku. Bahawa hamba engkau berkata ia bagian dan bagian. Tak boleh ambil. Cuma anggota dia buat kebajikan. Maka firman Allah Ta'ala. Hei malakul maut. Gantungkan olehmu. Akan namaku di atas tapak tangan engkau. Tulis nama Allah di tapak tangan Izra'i. Dan zahir olehmu akan ditunjukkan nama aku ni kepada roh hambaku. Hingga melihat ia roh akan dia akan nama. Maka keluar ia malakul maut. Maka keluar ia. Menyuratlah malakul maut itu akan nama Allah atas tapak tangan malakul maut. Maka melihat akan dia nama Allah oleh roh hamba itu. Maka perkenan ia roh akan dia akan malakul maut. Subiklah. Bolehlah. Reda dah mati. Rupanya Allah Ta'ala panggil. Maka keluarlah roh hamba itu dengan berkat namanya nama Allah. Iaitu dengan berkat bismillah. Ingat main bismillah. Bismillah ni obat segala penyakit. Tak? Waktu doktor-doktor hak terror. Kalau pergi sekitar besar hak pakar betul. Hak mana? Hak kali nak buat ni dia kata bismillah. Pakar. Walaupun dia orang nak panggil pakar.
Kalau pakar gaji 8,000 tapi dia nak buat kerja tak kata bismillah, tak pakar lagi. Faham? Apa lagi? Doktor pemahamnya dia. Bukan pakar doktor luar ni, dia bagi yang kurang-kurang eh. Tapi nak buat benda nak pegang kita bismillah, nak lama obat bismillah. Ha, tu baru pakar. Ha, pakar tu profesional, dia reti sungguh. Maka berpalinglah daripadanya oleh oleh pahit sakit hendak keluar nyawa itu. Tak ada rasa pahit dah lah. Dah berasa dah nak pergi jumpa dengan Allah Ta'ala. Maka tiada berpaling daripadanya azab yang amat keji itu. Dan apabila disuratkan atas hati mereka itu akan nama Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala capok, letak nama Allah duduk di dalam hati seseorang manusia. Masuklah kerana firman Allah Ta'ala, afaman syarahallahu sadrahu lil-islam fahuwa ala nurin min rabbih. Artinya, adakah barang siapa dibukakan oleh Allah akan hatinya bagi Islam, maka itu atas nur daripada Tuhannya, yakni beroleh hidayah daripada Tuhannya. Adakah maka tiada berpaling daripada mereka itu azab dan huru-hara kiamat. Maksudnya orang yang Tuhan bukakan hatinya kepada cahaya nur Islam, maka dia akan kuat tuju kepada akhirat. Segala perjalanannya adalah kepada ibadat semata-mata. Walaupun baru masuk Islam, waktu dia tengok Cat Stevens, Yusuf Islam, baru dia masuk Islam tahun 70-an. Kita beranak lama. Nampak? Siapa boleh tafsir Quran, boleh baca ngaji Quran dengan laca, boleh ingat ayat-ayat Quran, ingat apa hadis-hadis Nabi pula. Ha, ni lah orang yang Tuhan buka dadanya. Kenapa? Kita Islam-Islam baka. Tu tak penuh tu. Mukadam pun tak habis. Jahama pun lepas kaitan pukang bunyi. Jadi macam serik tain baca. Leh, ha, tengok. Baru masuk Islam. Mu'allah. Seorang tu di Selangor, mu'allah. Baru 4 tahun masuk Islam. Telah tamat 30 juzuk. 4 tahun masuk Islam. 30 juzuk. Kita 40 tahun tak tamat berjuzuk. Tak apa pun. Leh, 30 juzuk. Mu'allah hari ni. Kenapa? Terimalah kak atas nama mu'allah. Ingat Quran berpuluh-puluh juzuk. Ingat hadis Nabi pula. Tak? Ha. Tiap-tiap hari baca 3 juzuk, 3 juzuk. 10 hari khatam sekali Quran. 10 hari 30 juzuk tamat. Padahal mu'allah 3 tahun baru mengenal Islam. Orang buka dah tadi ni, jadi lapang habis. Tak? Kita kan tamat Quran 30 juzuk. Senario 30 siri. Tamat, duk tengok cerita. Tak? Hak yang bukan-bukan.